Assalamualaikum and a very good morning to all my Form 1 students. So for today's video, we are going to continue with the new chapter, chapter 8, lines and angles. Okay, so for today's video, we are going to cover most of the subtopic in 8.1 lines and angles. Okay, you are going to see what are the congruency of line segments and congruency of angles. You're also going to know how to estimate and measure the length of a line segment and the size of an angle. And we are going to see the properties of the angle on a straight line, reflex angle, and the angle of one whole turn. And also we're going to see properties of complementary angle, supplementary angles, and conjugate angles. And the last one, we are going to see how to solve problems involving lines and also angles. Nampak macam banyak, tapi sebenarnya ni hanyalah lebih kepada ulang kaji masa kamu tahun 6 dulu. Ni lebih kepada dia macam pergi dalam sikit lah. Okay, let's see one by one. Kita start sekarang. What are congruency of line segments and congruency of angle? Line segments having the same length are known as congruent line segment. Maksudnya dekat sini, kalau kamu ada satu set ataupun sepasang garisan yang ada panjang yang sama, kita panggil mereka sebagai congruent line segment. Okay, the first one. Second one, angles having the same size are known as congruent angle. Maknanya kalau ada sudut yang ada sama size, kita panggil dia sebagai congruent angles. Okay. Line segment is donated using capital letters at both ends of the segment. Itu memang cara format penulisan untuk line segment. Maksudnya ada dua end. This is the first end. Kejap saya go. This is the first end kat ujung ni, and this is the second end lah. Okay. Dan kita denote dia sebagai apa-apa letter lah, PQ ke, RS ke, AB ke, tak kisah. Dan dia punya measurement ada kat tengah-tengah ni. So, contohnya maknanya panjang untuk line PQ adalah 6 cm. Okay. An angle is donated using the symbol yang macam tu. Angle tu, dia macam bentuk simbol more than, less than kan. Tapi sebenarnya ni adalah angle punya simbol. Capital letters at the vertex and at the ends of the two arms of the angle. Okay. So, kalau dia dah bagi 3 huruf, huruf yang dekat tengah-tengah tu lah dia punya angle. Contoh, kamu ada PQR. So, huruf tengah-tengah di antara PQR adalah Q. So, Q tu lah tempat di mana angle tu terletak. So, kita tulis sebagai macam ni lah. Angle PQR is equals to 40 degrees. Ataupun RQP is 40 degrees. Tak kisah. As long as dia punya Q, dia punya tengah-tengah tu adalah Q. Because yang tengah-tengah tu lah tempat angle tu terletak. Okay. Fahami dia punya format penulisan? Dia suruh explain whether line segments P, Q and RS in each of the following diagrams are congruent. So, tengoklah satu-satu. So, kalau untuk A tu, kamu ada PQ 3 cm. Tulislah PQ 3 cm. RS is also 3 cm. So, bila kamu ada sepasang line segment yang mengandungi ataupun yang ada line length yang sama, kita panggil dia congruent lah. So, ini congruent. Disuruh explain kan, next kita boleh tulis PQ sama dengan RS, measurement dia. Tengok B pula. PQ is 3.3 but RS is 3.2. Dia tak sama. Dia punya measurement tak sama. So dia bukan congruent. So not congruent. Why? Because PQ is not equals to RS. Macam tu sahaja. Okay? Tengok angle pula. Explain whether PQR and ABC in each of following diagrams are congruent.
So kalau kamu tengok kat sini, PQR, angle dia terletak kat Q. And ABC, angle dia terletak dekat D lah. Okay. So cara nak tulis adalah untuk A, kita tulis angle PQR is 32 degrees. And angle ABC is 32 degrees as well. So kita boleh conclude dia tu adalah congruent. Kenapa congruent? Sebab angle PQR is equivalent to angle ABC. Macam tu je. Tengok B pula. Angle PQR adalah 138 degrees. And also angle ABC adalah 136. So angle PQR tak sama dengan angle ABC. So conclusionnya not congruent. Boleh? Okay. How do you estimate and measure the length of a line segment and the size of an angle? The length of a line segment can be measured more accurately by using a ruler. Cikgu tak nak explain lebih-lebih pasal estimation ni. Sebab macam mana dia tak ada macam cara yang betul sangat sebenarnya untuk kita estimate. Tetapi kalau untuk kita measure accurately, kita kena guna ruler lah. Okay. Dan sama juga untuk angle. The size of an angle can be estimated by recognizing the right angle first. So, kalau untuk angle ni dia lain sikit. Kita boleh estimate dia by recognizing the right angle first. Apa itu right angle? Right angle tu adalah 90. Right angle tu adalah 90 darjah. Yang mana kalau kamu ada angle macam ni, ini yang kita panggil dia 90 darjah. Right angle. 90 darjah. Okay. So, kalau angle that appears more than a right angle has an angle greater than 90 degrees lah. Sebab dia kata more than tu. Tetapi kalau angle tu appears less than a right angle, so dia punya angle tu less than 90 degrees. So, ini reference kita, right angle ni 90 darjah. So, ini right angle. First diagram is right angle. This one kalau angle dia kurang daripada 90 darjah. And this one kalau dia lebih daripada 90 darjah. Ini untuk estimate saja. Tetapi kalau kita nak measure betul-betul, contoh yang ni contoh lain. Yang ni kata angle PQR appears slightly less than a right angle. Kenapa less than right angle? Sebab dia tu macam kurang daripada right angle yang garis tegak macam ni kan. Dia kurang sikit. So dia kata kat situ PQR can be estimated at about 80. 80 ni pun bukan betul pun. Dia estimate saja, dia anggarkan saja. Okay, tetapi kalau kita nak measure betul-betul accurately, kita kena pakai protractor. So, untuk pelajar-pelajar sekalian, sila make sure kamu ada geometry set. Okay, so please make sure that in your possession kamu kena ada geometry set. Kalau tak ada full geometry set pun tak apa. Tapi at least kamu kena ada compass and also protractor. Macam ni ruler tu wajib lah ada. So kalau dia ada angle kat sini, kalau kita nak measure accurately, kita pakai protractor. Okay. Macam mana kita nak measure kat sini? Okay, mari kita cuba. So, cikgu ada protractor kat sini. Let's say cikgu nak measure ini. Boleh juga. So kita bawa ke sini. Kita make sure dia punya line tu selari lah. Kalau tak selari, kena bagi sama lah. Okay, lebih kurang So, bila kamu measure kat situ, kamu akan dapat, bila angle dia dekat sini, angle kan dia besar kan? Dia besar ke sana. So, kamu start dari sini lah. So, baca dekat bawah ni. Kosong sampai dekat line tu, dia macam lebih kurang 145 lah. 145 145 boleh, 146. 145 lah. Kalau ikut kat sini. Okay, so this one 145 degrees. Okay, lepas tu tengok pula yang second tu. Alright, so kalau dia macam ni, macam mana kita nak measure? Kita pusingkan kita punya protector tu. Tak ada masalah, boleh. Measure macam tu. So make sure dia punya line tu kenalah.
Okay. Dan kita bawakan sikit. Okay. So, bila kamu measure, kamu akan dapat 115. So, kita baca dari sini sebab dia angle tu ke sana. So, kita baca dari belah dalam. So, ini 115. Okay. And then, yang ini pun tak payah tunjuk lah, tahu kan. Right. What are the properties of the angle on a straight line, reflex angle, and the angle of one whole turn? So disuruh flashback kat situ, explain the meaning of an acute angle and obtuse angle. Okay, acute angle ni, siapa ingat lagi? Acute angle ni adalah angle yang less than 90 degrees. Kalau obtuse ni, dia angle dia terletak di antara 90 dengan 180. Okay. First point dia kata, the angle on the straight line is 180. Okay, angle pada satu garis lurus, dia punya total angle adalah 180. Okay. Dia kata kat situ, thus the sum of angles on the straight line is 180. Okay. Yang kedua, a reflex angle is an angle with the size more than 180 and less than 360. Maksudnya dekat sini, kalau kamu ada satu complete circle, satu complete cycle dekat sini, yang belah sini ni kita panggil dia obtuse, kurang 90. Yang ni, silap. Kita kan obtuse, kita panggil dia sebagai acute, kurang 90. This is acute angle. Sampai dekat belah sini kita panggil dia sebagai obtuse angle. Dan more than 180, less than 360, maksudnya dia cover dua region dekat sini. Kita panggil dia sebagai reflex angle. Okay. Point yang ketiga, the angle of one whole turn is 360. Satu whole turn ni maksudnya kalau kamu pusing habis ni, satu habis semua ni 360. So, sum of angles at a point is 360. Okay. Kalau untuk first point ni, angle dekat straight line, total dekat sini adalah 180. Okay. Benda tiga benda ni, properties yang penting-penting kamu kena tahu. Soalan dekat situ, contoh. For each of the following angles, state whether the angle is an angle on the straight line, reflex, ataupun angle of one whole turn. So, kalau untuk yang ke sini, kamu nampak angle dekat situ, dia macam lebih daripada 180 kan? Lebih daripada straight line pun. So, ini kita panggil dia sebagai reflex angle. Contoh yang kedua, straight line. So, itu dia apa? Kita tulis the angle on a straight line. Contoh je. Yang ketiga, the angle apa? Sebab dia pusing habis tu. The angle of one whole turn. Iaitu 360. This one 180. Ini tak tahu. Tapi dia antara 180 sampai 360. Kurang lah. What are the properties of complementary angle, supplementary angles dan juga conjugate angle? Tengok contoh yang pertama dekat sini Okay. Kamu ada angle angle BAC. Angle BAC sebab angle terletak pada A Angle BAC tu kamu tengok total dia adalah 90 darjah. Okay. So, mana-mana angle di antara angle 90 tu bila tambah 2 tu dapat 90 lah. Lepas tu kata kat situ, the sum of two angles is always 90 darjah. So, mana-mana jumlah sudut yang 90 darjah, kita panggil dia sebagai complementary angle. Okay, ini untuk yang 90 darjah.
Contoh yang kedua, dia meliputi straight line. So, mana-mana angle yang dekat straight line ni, bila tambah-tambah semua, memang akan dapat 180. The sum of the two angles is always 180 untuk straight line. So, apakah nama angle dia? Supplementary angle. Complementary, supplementary angle. Okay, 1, 2, settle. Contoh yang ketiga, ini kita melibatkan angle of a whole turn at a point. So, dia kata kat situ, the sum of the two angles is always 360 lah sebab dia angle of a whole turn. So, bila ada dua angle, hasil tambah kedua-dua angle ni 360 dan apakah nama angle ni? Conjugate angles. Okay, ada 3 jenis angle. Complementary untuk 90 darjah, supplementary untuk 180 darjah dan 360 ni untuk conjugate angle. Alright. Soalan suruh explain whether each of the following statements is true or false. So, kalau untuk A tu, betul ke salah? 60 is a complement of 30. Complement betul tak? True lah. Kenapa? Because 60 tambah 30 adalah 90. Okay. Tengok B pula. Dia kata 125 is the supplement of 45. Supplementary kita refer kepada 180. Betul tak? The sum of the two angles. So, cuba kita tambahkan. 125 tambah dengan 45. Kita akan dapat 170. So, 170 is not equals to 100, 180. So, for B ni, dia punya statement dia adalah salah. Because it has to be 180 degree. Tengok C. 360 are conjugate. So, cuba try tambahlah 300 tambah 60. Kita dapat 360. Which is true lah. This is true. Okay. D. Sama juga 142 tambah 38. Kita dapat 180. So, this one also true. Okay. E pula. If angle A is the conjugate of angle B, then A is equals to 360 minus B. Betul lah. Sebab A tambah B adalah 360. So, bila kita bawakan B tu pergi sana, A sama juga dengan 360 tolak B. So, this is also true. Okay? Boleh? So, macam mana kita nak solve problem? Kita dah belajar semua jenis properties tadi tu. So, macam mana kita nak apply dalam solving problem? Okay, tengok contoh. In the diagram, A dan 46 adalah complementary angle. Apakah itu complementary angle? Tengok balik contoh. Dia kata kat situ, complementary angle adalah bila ada dua angle tersebut tambah together, you akan dapat 90. So, A tambah dengan 46 akan dapat 90 darjah. Kenapa 90? Sebab complementary. Complement memang hasil tambah dua sudut adalah 90. So, how to find A? Tolak je lah. 90 tolak 46. Yang akan dapat 44 degree. So, this is A. A done. It is given that A and B are supplementary angle. Apa itu supplement? Tengok balik. Supplementary adalah bila dua angle ditambahkan together, dia akan dapat 180. So, A tambah B adalah 180. We already know the value of A adalah 44. So, masukkan je lah. 44 tambah B sama juga dengan 180. So, B is equals to 180 minus 44. You will get the answer 13136. Settle B. And the angle conjugate to C is 283. Apakah maksud conjugate? Tengok balik. Conjugate adalah bila dua angle ditambahkan
serentak you akan dapat 360. So, dia kata conjugate of C kan. Conjugate of C is 283. So, you know that 283 bila kita tambahkan dengan C, kita akan dapat 360. So, carilah C sama juga dengan 360 tolak dengan 283. So, kita akan dapat C berapa tu? 7. Sini. 7, 5, 2. So, 15 tolak 8. 77. Okay. So, C is 77. So, kita dah ada A. Kita dah ada B. Dan kita dah ada C. So, how to find D? So, kita tambahkan semua sekali. We know that A plus B plus C plus D plus 46 is 360. Sebab dia angle at a point kat sini. Semua ni 360. So, kita masukkan je lah. So, 44 tambah 136 tambah 77 tambah dengan 46 tambah dengan D sama juga dengan 360. So, bila kamu selesaikan, kamu akan dapat D sama juga dengan 57. Siap jawapan. Settle. Okay. Tengok D pula. It is given that P and Q are supplementary. Supplementary Apakah itu supplementary? Tengok balik nota. Supplementary adalah 100, 180. So, kita boleh cakap P tambah Q adalah 180. Okay? If the difference between P and Q is 52, the difference P tolak Q adalah 52. Oi, macam pernah nampak je benda ni kat mana Chapter 6, linear equation. Kita dah belajar simultaneous equation. Apa yang kita kena buat? Kita kena label 1, kita kena label 2. So, nak pakai elimination ke nak pakai substitution? Kita pakailah elimination. Okay? So, let's say kita nak buangkan Q ni. So, kita boleh tuliskan apa? 1 tambah 2. Kenapa tambah? Sebab lain simbol tambah lah. Kalau sama simbol, tolak. So, you can get 2P is equals to 232 and P is equals to 116. Betul? Okay, so P is 116. Okay, so how to find Q, masukkan je lah dekat mana-mana. So, 116 tambah Q sama juga dengan 180. So, Q yang akan dapat 180, 116, 4, 7, 64. Okay. So, itu sahaja untuk first part of 8.1. Okay. Ya, untuk subtopik yang geometrical construction ni, kita akan buat Google Meet kejap lagi. Okay, so thank you class. Itu sahaja. Bye-bye.